Multimedia. Apa itu multimedia? Multimedia berasal daripada perkataan multi dan media. Multi bermaksud banyak. Media bermaksud tempat, sarana atau alat yang digunakan untuk menyampaikan informasi. Okey. Kat bawah awak boleh tengok multimedia dibahagikan kepada dua, iaitu statik dan juga dinamik. Antara elemen multimedia iaitu animasi, teks, grafik, video dan juga audio. Ada lima elemen multimedia, iaitu teks, grafik, audio, video dan juga animasi. Terdapat lima peranan multimedia. Yang pertama, perubatan. Yang kedua, peranan multimedia iaitu pendidikan. Yang ketiga, peranan multimedia yang ketiga iaitu hiburan. Yang keempat, pengangkutan. Yang kelima, perniagaan. Ada lima peranan multimedia. Yang pertama, perubatan, pendidikan, hiburan, pengangkutan dan juga perniagaan.